Hello, welcome back to my YouTube channel. Syazwa Fakir. So, pada konten kali ni, Fakir nak routine harian lah bersama dengan anak Fakir. Video sebelum ni, hampa tengok anak Fakir dah keluar kan? Dah keluar pada hospital, dah settle pun semua. So, semalam, anak Fakir masuk hospital balik. Sebab, pagi tu, kami picit anak Fakir dekat klinik. Sebab, doktor dekat hospital ni, dia habak. Esok pagi tu, kena pergi klinik sebab nak check kuning dia. Doktor kat sini, dia kata kuning dia tak berapa banyak lah. Takut esok tu lah akan, kuning tu dia akan meningkat lah. Sebab tu dia suruh picit kat klinik lah. So pagi tu kami picit lah, cek-cek. Misi kat klinik tu dia abak, kuning anak Fakir ni dia makin tinggi. Dia makin tinggi. So tak cakap banyak, apa misi kat sana dia call ambulans. Lepas tu dia bawa pergi anak Fakir main hospital ni. Hospital Taipin. So Fakir duduk luar macam biasa lah, poik Fakir. Poik naik sakur. Fakir duduk luar hospital. Fakir kena tunggu anak Fakir keluar ni. Dia keluar dalam pukul 4. Sekarang dah pukul 2. 2.30 lah. 2.30 macam tu lah. Fakir kena tunggu. Fakir main sini dari pukul berapa lah? Pukul 12. 11 macam tu. Fakir main hospital. Fakir dia tunggu anak Fakir sebab rindu lah. Semalam Fakir nak tidur pun tak boleh. Sebab kena tinggal dia. Kena tinggal dia kat hospital ni. Fakir tak senang duduk malah. Nak lenuh pun jadi tak apa-apa nak lenuh sangat lah. Lepas tu Fakir main awal hospital ni jadi rindu lah. Besok lah anak kan. Jadi tak boleh tinggal, tak boleh anggang sikit pun. Kita isakok dulu sebatang hari. Lepas tu kita masuk lah. Fakir rutin harian Fakir kat sini memang. Orang tengok pun macam gila dah. Pimai. So ayuh, isakok dulu. Mah Fakir ni macam spendo lah. Sebab Fakir duk kanyuk dia. Aduh. Kalau buka mah nampak macam muka bapak-bapak sikit sebab dia ada misal. Fakir tak cukup misal. Insum kot tengok lama-lama. Malam-malam kita kena berjaga lah. Berjaga ni lah. Anak Fakir ni kan, mak dia lena lah. Mak dia letih. So Syih ni, Syih Fakir lah pula. Syih malam. Nasib Fakir jenis lena. Apa? Macam lena sayur lah. Buah hantu lah. Orang panggil buah hantu. Ni lah lena. Cantik juga. Biar pula apa? Boleh? Ni yang buat kelak je lah. Dia buat kelak je nak buat jelalam. Nak buat jelalam? Adik biar kau ha? Adik biar kau. Lo kat aku satu pagi lah adik. Kau kipas kami hangat. Dia sejuk. Sabo. Terteh panas tak? Kenapa? Terteh panas tak? Panas sangat? Esok confirm barai esok. Esok sebab klinik pukul 8 esok. Nak pergi cek kuning dia. Nak turun ke naik. Tak sanggup orang ni mata. Adik. Lena lah adik. Adik awak adik celik malam-malam. Okay, so benda yang dijanjikan pukul 8 kami kena main klinik. So kami dah main klinik. Klinik Kementerian Kesihatan Malaysia. Klinik Desa Matam Batu. Ini klinik yang
Mula dia ada klinik yang second pula lagi ha. Kat tu baru nak cek kuning, yang ni dia cek timbang kilo je. Ha klinik ni. Gelap mat. Hai nak hujan. So minta maaf lah kalau sound dengan kamera tak apa-apa, nak elok sikit lah. Sebab pakai handset lah, pakai handphone lah. Kalau GoPro memang out toy lah, tapi sound dia cantik ha. So kita nak buh penutup dah lah. Macam nak habis dah episode kali ni episode kali ni oh. So anak Fakir sekarang ni dia ada masalah kuning dia tu semakin naik ha. Semalam picit 9.7. Hari ni dia naik sebelah. So Fakir dengan William Fakir jadi kecemas lah. Saya aku kena tahan pulak lah. Lepas tu Fakir kesian sama kat dia. Dia kena cucuk lah. Tiap-tiap hari kalau pi tu mesti lah cucuk. Dia pun nak ambil daun tu lah, nak check kuning dia tu naik ke doang. Fakir takut lah. Saya aku dia kena tahan kat awak tu. Kalau kena tahan kat awak tu memang murung kali ke dua pulak lah. Ha, dia tengah berok. Tapi tak apalah, kita doa banyak-banyak bagi dia kuning tu turun lah. Tak tahulah sebab etiak macam-macam dah nak bagi kuning turun. So ni yang akhir lah, bagi mandi air ha. Air daun kucai. Ha, daun kucai. Dia pun kata kalau daun kucai tu dia apa, dia turun cepat kuning tu. So tak tahulah esok kita picit kalau dia turun. Alhamdulillah kira daun kucai tu memang megah lah. Tak ada apa kot. So di sini Fakir nak minta maaf lah sebab Fakir tak tunjuk muka anak Fakir. Sebab orang tua-tua selalu pesan kalau Polpuff salin ni, kita tak boleh lagi tunjuk anak ni. Macam media sosial lah, macam Instagram, TikTok pun. Kita kena tutup dulu bagi dia macam 2 bulan, 3 bulan macam tu kot. Tak elak Fakir lah. Baru kita boleh nak tunjuk muka dia. Tak lah, orang tua-tua kata macam tu. Fakir ikut lah. Fakir pun bukan berapa tahun ni lah. Fakir cuma depa pesan macam mana Fakir ikut lah. Macam mana pun. Ha, itulah. So itu saja Fakir nak buat. Saya ikut ada yang tak berhati. So itu saja kot pada video kali ni. Bye-bye. Assalamualaikum. Kita berjumpa di next content. Bye. Tak boleh tunjuk anak lah. Sebab bini Fakir tak kena tudung. Bye-bye.